Maka sebenarnya ilmu hak Nabi mengajak 23 tahun tu tak cukup dengan 5 tahun. Kena belajar seumur hidup sebagai murabbi, sebagai lepasan IPG. No? Hak kita mengaji daripada sekolah menengah, sekolah rendah itu sampai sekolah menengah, sampai masuk IPG, sampai jadi guru, tak habis-habis lagi ilmu yang kita kena ambil daripada Rasulullah. Ha, lama, panjang. Allahumma salli ala sayyidina. Sebab ilmu tak habis-habis. Ilmu Tuhan tak akan habis. Okey, bila antum mengajar anak murid, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, antum tak boleh mendidik anak murid menjadi murid yang baik kalau kita pun tak lebih baik daripada dia. Kalau kita tak ada tarbiyah, kita tak ada didikan, kita tak boleh bagi didikan. Seperti mana juga ilmu tak ada, boleh bagi ilmu? Tak boleh. Faqidu syai' la yu'ti. Tak ada sesuatu nak bagi apa? Ilmu tak ada, nak bagi apa? Ilmu tak ada, boleh bagi ilmu? Tak boleh. Tarbiyah tak ada, boleh bagi tarbiyah? Tak ada. Orang yang dididik sahaja yang mendapat didikan, orang tu yang boleh memberi didikan pada orang lain. Anda semua. Kalau antum nak jadi, kalau kita mengharapkan nanti jadi guru, orang hormat kita, waktu mana kita belajar pun kita kena muliakan guru-guru. Allahumma salli ala sayyidina. Jadi subhanallah, kita kena mengaplikasikan didikan hak sekolah rendah dulu ni sampai ke peringkat ni siswa guru ni. Ala sayyidina. Contoh yang saat kita mula, adik-adik kita balik daripada pasti, balik daripada tadika, lalu dia kata, cikgu kata. Betul tak? Sedangkan mak dia guru besar, tapi tak pakai mak, cikgu juga. Cikgu kata, habislah. Kalah mak, guru besar pun mak. Faham tak? Maknanya, bila kamu jadi murid, kamu selalu kata, berkata guru saya. Berkata guru saya. Itu berarti kamu telah mendapat tarbiyah. Ala Sayyidina Muhammad. Sebab didikan itu menjadikan kita merasakan guru kita ialah pintu untuk mendapat ilmu. Maka sebab itu masyhur kalam ni, laulal murabbi ma araftu rabbi. Kalau tak kenal murabbi, tidak aku kenal Tuhan. Guru ialah asbab kenal Tuhan.